Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Yang boleh mengumpulkan kita malam ini bersama orang-orang baik adalah Allah subhanahu wa ta'ala Betul Maka kita syukuri nikmat besar ini dengan mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin semua majlis bila tidak disebut selawat kepadanya maka majlis itu adalah antana jifah, majlis busuk, berbau, bangkai, berulat. Maka supaya majlis kita ini menjadi majlis yang mulia, kita berselawat kepadanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Apa kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an an asila ila qarabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ahabu ilayya menyambung silaturahim kepada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih aku sukai lebih aku cintai min an asila ila qarabati daripada menyambung silaturahim dari keluargaku sendiri menyambung silaturahim kepada keluarga Rasulullah lebih aku sukai daripada menyambung silaturahim dengan keluargaku sendiri. Yang berkata begitu bukan ustaz, bukan ulama, tapi orang yang dijamin masuk surga. Dia adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Lalu bagaimana dengan kita? Bagaimana dengan kita yang manusia biasa? Malam ini Al-Fatir Abdul Samad datang bukan membagi tazkirah tapi datang dengan niat menyambung silaturahim dengan keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidi al habib ali zainal abidin matta'an allah bi tuli umrihi naf'an allah bi husni adabihi wa sulukihi mudah-mudahan saya termasuk orang yang menyambung silaturahim dengan kerabat keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan saya dapat bermusafahah bersalaman mengambil barakah dengan sayyidi al habib Ali Zainal Abidin doakan supaya saya boleh masuk ke surga bersama beliau bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah ikut juga. Bukan saya saja. Yang berhormat Menteri Besar Selangor Datuk-datuk datin-datin muslimin muslimat yang besar tak dihimbau gelar yang kecil tak dapat disebut nama insyaallah kita semua yang hadir ini dicatat malaikat sebagai mujahid fi sabilillah. Yang berkata begitu bukan Abdul Samad. Man kharaja fi talabil ilmi siapa sahaja yang keluar rumah dengan niat menuntut ilmu fahuwa fi sabilillah maka dia sama seperti orang yang berjihad fi sabilillah hatta yarja' hingga dia pulang balik ke rumah nanti yang keluar rumah dari waktu asar tadi mendengarkan tazkirah dari maghrib ke isya salat isya berjamaah maka sampai dia balik pulang ke rumah nanti mendapatkan pahala jihad fi sabilillah kalau dia mati dalam jalan ini insyaallah dia akan dimasukkan ke dalam minas syuhada tergolong orang-orang yang mati sebagai syahid insyaallah amin ya rabbal alamin man ahabba Satalahu fi rizqihi siapa yang ingin panjang umurnya wa Yunsaalahu fi asarihi dimurahkan rezekinya falyasil rahimahu hendaklah dia selalu menyambung silaturahim hari ini dari 2 hari bulan hingga 9 hari bulan Februari 2020 Abdul Samad datang ke semenanjung Melaya, ke negeri kerajaan Malaysia. Tak lain tak bukan ingin datang menyambung tali silaturahim. La yadukulul jannah tak masuk surga. Siapa yang tak masuk surga itu ya Rasulullah. Qati'u rahim. Menyambung tali silaturahim. Kita termasuk dalam golongan yang dicari Allah. Ainal mutahabbu Nabi Jalali. Mana orang yang dulu berkasih sayang kerana aku. Hari ini kita semua berkumpul berkasih sayang bukan kerana harta. Bukan kerana kuasa. Bukan kerana maslahat kepentingan dunia. Tapi kita berkumpul kerana la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Kita semua adalah pencinta mahabbah kepada sayyidina wa maulana wa dhukhrina wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tajuk kita malam ini adalah bekal menuju surga. Ada setengah orang mengatakan, saya tidak berharap kepada surga Ustaz Abdul Samad. Bahkan ada pula yang bertanya kepada saya, Ustaz Abdul Samad, ada guru kami berkata, tidak boleh kita beribadah meminta surga. Maka saya jawab, dalam Al-Quran dikatakan Allah, A'udzubillahiminasyaitanirrojim. Wasari'u Bersegeralah kamu kepada ampunan Allah Tapi bukan hanya setakat ampunan maghfirah Wajannatin Bersegeralah kamu ingin mendapatkan surga Jadi kalau ada orang sholat ingin surga Tak salah Bahkan Nabi mengajarkan doa Selepas kita berkata dari Rukun Yamani menuju Hajar Aswad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata. Masukkan kami ke dalam surga. Ayat Al-Qur'an menyuruh kita minta surga. Bagaimana dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabi berkata, "Idza sa'altumullaha fas'aluhul firdaus." Kalau kamu memohon meminta kepada Allah, maka mintalah surga jannatul firdaus. Jadi kalau ada orang beribadah kepada Allah minta surga, maka perbuatannya itu sesuai dengan tuntunan Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita semua ini berharap kepada surga. Siapa yang tidak berharap kepada surga Allah, tidak mencari rida Allah, maka bukan pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tentulah kita ingin masuk surga ini membawa bekal. Ada yang kita bawa. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Fatazawadu, berbekallah. Sebab tajuk kita tentang bekal menuju surga. Ada orang yang ingin pergi umrah, tawaf, sa'i, tahallul ke tanah suci Makkah, ke Madinah Al-Munawarah. Apa yang dia bawa? Semua dia bawa. Ada pakaian sebab dia di sana umrah bulan Januari, Februari musim sejuk. Maka dia siapkan pakaian yang tebal Lengkap dengan jaketnya Lengkap dengan ubat-ubatnya semua Selengkap dengan makanan-makanan Sebab mungkin dia tidak akan berselera Dengan rasa yang berbeza Maka kalau ingin pergi umrah Setakat 10-11 hari saja Bekal begitu siap Maka malam ini kita merenung sejenak Apa bekal yang sudah kita siapkan Untuk masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala Ada setengah orang berkata saya rasa tak perlulah saya berbekal Ustaz Abdul Somad. Saya serahkan saja pada Allah. Nak dia masukkan saya ke mana, saya siap saja. Maka dalam Islam kita diajarkan berbekal. Berbekal. Apa bekal yang paling baik? Fatazawadu berbekal lah. Allah menyuruh kita berbekal. Khairuz Zadi sebaik-baik bekal adalah takwa. Itulah mengapa khatib naik ke atas mimbar. Apa kata khatib? Usikum wa nafsi bitakwa Allah takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita puasa 30 hari lamanya. Apa yang diinginkan dari puasa itu? Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum takut kepada Allah. Apa yang diinginkan dari salat itu? Inna salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Apa yang diinginkan dari haji itu? Faman faradha fihi al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Semua tujuan dari ibadah-ibadah kita itu adalah menanamkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ada satu doa khas yang diajarkan Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma qasim lana min khasyatik. Berikanlah rasa takut dalam hatiku. Ma yahulu bainana wa bain ma'asik. Sehingga dengan rasa takut yang ada dalam hati itu menjadi penghalang menjadi dinding, menjadi hijab antara kami dengan perbuatan dosa. Sebab antara kita dengan dosa ini tak ada hijab, tak ada dinding, tak ada perantara antara kita dengan dosa ini. Yusbi'u mu'minan paginya menjadi orang beriman wa yumsi kafiran petangnya boleh jadi menjadi kafir. Wal iazu billah wa Apa yang membuat kita terhalang terhijab daripada dosa? Tak lain tak bukan adalah ada rasa takut dalam hati. Mudah-mudahan selepas tazkirah bertambah-tambahlah rasa takut kita kepada Allah insyaallah. Kalau semakin mengaji semakin takut, teruskan. Kalau semakin baca kitab semakin takut, teruskan. Tapi kalau semakin mengaji semakin berani menyalahkan orang lain, membid'ahkan yang tak bid'ah, mencari permusuhan, maka kita perlu merenung sejenak, berfikir sesaat at-tafakur sa'ah. Kata Saidina Abu Darda radhiyallahu an atafakkur At saah berpikir sesaat khairum min qiyamil lailah lebih baik daripada sembahyang semalam suntuk oleh sebab itu maka nabi mengajarkan kita doa Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' jauhkan aku dari ilmu yang tak bermanfaat ya Allah apa tanda ilmu tak bermanfaat wa min qalbin la yakhsa ilmu banyak tapi hati tak takut kepada Allah wa min qalbin la yakhsa hati tak khusyuk kepada Allah apa tanda hati tak khusyuk? Wa min nafsin la tasba. Nafsu tak pernah merasa kenyang. Apa sebab nafsu tak kenyang? Wa min duain la yusma. Sebab doa tak dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam diri manusia ini ada sesuatu diciptakan Allah, dia kecil, tak sampai sebesar kepala kita. Ala fil jasadi mutlah. Ketahuilah dalam badan, dalam jasad itu ada segumpal kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza salahat salahal jasadu kullu. Kalau yang segumpal itu baik, maka yang lain ikut menjadi baik. Wa idza fasadat fasadal jasadu kullu. Kalau yang segumpal itu rosak, maka yang lain ikut menjadi rosak. Ala wa hiyal qalb. Dia adalah hati. Qalb diambil dari kata qallaba yuqallibu taqallaba yataqallabu. Berbalik-balik Maka kita minta kepada dia yang punya hati Ya muqallibal qulub Wahai engkau yang punya hati Hati memang ada dalam diri kita sejak mula dari kandungan ibu kita hati sudah ada dalam jasad kita tapi dia bukan punya kita lillahi ma fis samawati wa ma fil ard apa yang ada di langit apa yang ada di bumi punya Allah Subhanahu wa taala kita minta kepada dia yang punya hati punya jantung ya muqallibal qulub wahai engkau yang membalikkan hati sabbit qulubana kokohkan hati kami ala dinik dalam agamamu wa ala taatik dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dunia ini sementara. Kun fid dunya ka annaka gharib. Jadilah engkau hidup di dunia ini seperti orang yang merantau, bukan negeri asalnya. Abdul Samad datang ke Kuala Lumpur sebagai orang yang merantau. Dua hari bulan Februari sampai mereka bertanya, dari mana dari Indonesia. Hendak ke mana? Hendak ke Kuala Lumpur. Selepas ini ke mana? Nanti saya akan pergi ke Melaka. Lepas dari Melaka ke mana? Ke Terengganu. Dari Terengganu ke mana? Balik ke Kuala Lumpur. Dari Kuala Lumpur ke mana? Akan pergi ke Sulawesi, Indonesia. Sebenarnya saya nak bagi tahu jadual saya saja. Kita adalah manusia yang musafir berjalan. Kun fid dunya ka annaka gharib jadilah engkau manusia seperti merantau di suatu negeri sampai masanya dia akan kembali ke negeri asalnya apa yang akan kita bawa ini tempat sementara saja hari panas terik tak tahan dengan panas matahari maka bernaung di bawah pokok kayu yang rindang sementara panas terik redup matahari kita akan teruskan perjalanan suka tak suka mahu tak mahu kita akan tinggalkan dunia ini jika جاء أجلهم kalau ajal sampai la yastakhiruna sa'atan tak dapat ditunda walau sesaat wala yastaqdimun tak pula dapat dimajukan walaupun sesaat kalau sudah tiba masanya apa kata orang Melayu membang jatuh kelapa pun jatuh tegaklah di bawah pokok kelapa jangan pandang ke atas tapi pandang ke bawah sebab bila memandang ke atas yang diingat bukan mati tapi gulai pandang ke bawah tengok ke tanah apa yang nampak di bawah Bukan hanya kelapa tua yang jatuh, kelapa muda pun jatuh. Tak hanya kelapa muda yang jatuh, mayangnya pun jatuh juga. Ranting kayu pun jatuh juga. Kalau sudah sampai masanya, kita akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Yang tua jangan terlampau takut, yang muda jangan terlampau berani. Yang sakit jangan putus asa, yang sehat jangan merasa malaikat maut masih jauh. Banyak orang kalau diajak bertawad kepada Allah. Kenapa kamu tidak bertawad? Rasa-rasanya malaikat maut datang selepas pencen lah Ustaz. Siapa yang berkata demikian? Kalau sudah sampai yang dijanjikan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka kita semua akan menghadap Allah. Tinggal semuanya. Kupiah, peci, kolan suah yang amat sangat dicinta tinggal. Baju semua dengan baju kebesarannya. Orang yang dimuliakan dengan baju kebesaran. Saya di rumah Alhamdulillah ada beberapa baju kebesaran. Sebab jamaah bagi saya XL. Tinggal semuanya. Lalu kemudian apa yang akan kita bawa menghadap Allah Subhanahu SWT. Kalau pernah tangan menyapu kepala anak yatim. Kalau pernah kaki melangkah ke masjid. Kalau pernah kening ditempelkan ke lantai. Kalau pernah mata memandang ulama para habaib zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau pernah telinga mendengar tazkirah. Kalau pernah lidah berzikir basah menyebut asma Allah. Itu saja yang dapat menolong. Yauma yafirru almar'u min akhihi. Hari itu orang akan lari dari saudara. Saudara kandung tak boleh menolong. Wa ummihi ibu kandung. Wa abi ayah kandung. Wa sahibatihi istri tak ada kandung. Wa bani anak-anak semua akan sibuk mengurus dirinya masing-masing. Oleh sebab itu bekal yang akan kita bawa. Sesuai bekal apa yang kita bawa. Dengan bekal itulah kita akan masuk ke dalam pintu-pintu surga. Yang dijanjikan Allah subhanahu wa ta'ala. Berapa pintu surga itu disebutkan dalam hadis sahih. Ada lapan. Lapan pintu. Kalau kamu ingin tahu siapa yang masuk dari pintu ke 88 lapannya dia pilih mana saja. Pintu satu, pintu dua, pintu tiga, pintu empat. Kau nak masuk dari pintu yang mana saja. Kata Nabi SAW, inilah orangnya yang dia tunjuk adalah Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq nak masuk dari pintu mana saja, disilakan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita membaca Yasin, petang Jumat, malam Jumat, setiap malam, sebelum tidur, saat tahajud, kita ulang berkali-kali salamun qawlam min rabbir rahim salamun qawlam min rabbir rahim salamun qawlam min rabbir rahim begitu seorang ibu membaca yasin dia ulang sampai berkali-kali anaknya bertanya ibu ummi kenapa diulang sampai tiga kali Usah tanya-tanya, dari dulu memang udah begitu. Dia ulang saking inginnya. Sebab ketika membaca ayat azab, menetes air mata takut kepada azab. Membaca ayat nikmat, membaca ayat surga. Maka kita ulang berkali-kali. Tidakkah kita mendengar bagaimana Imam Masjidil Aram, Syekh Abdurrahman Rahman Sudais, Syekh Udaifi, Sohan As-Suraim. Ketika membaca ayat, dia ulang berkali-kali. Imamnya menangis, makmumnya menangis, jamaah umrah menangis. Jamaah haji menangis kerana mereka mengenang ayat azab menakutkan tentang neraka. Sebagian makmum dari Asia Tenggara menangis juga. Bukan sebab ayat itu, sebab ayat panjang betul. Mudah-mudahan anak cucu kita mendengar baca Quran dia paham isinya insyaallah. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu kalau dibacakan ayat-ayat Al-Qur'an zadatkum imana bertambah iman mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pintu yang pertama sesuai dengan bekal yang kita bawa. Apa bekal yang engkau bawa? Masuklah dari pintu babus salah. Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah. Yang pertama kali dihisap, dihitung, dikira dari seorang hamba. Salatuhu. Salat. Makanya anak-anak kita. Muru awladakum bis Suruh anak kamu salat. Wahum abna sabah asinin. Umur tujuh tahun suruh sembahyang. Padribuhum fil asrah Pukul manakala dia berumur 10 tahun 7 suruh 10 pukul Manakala saya sampaikan tazkirah ini Di hadapan Puan-puan di hadapan Perempuan-perempuan di hadapan muslimat Apa kata mereka Ustaz Abdul Samad Alhamdulillah Menyuruh anaknya senang Menyuruh bapanya pula yang payah Masya Allah Tabarakallah Wali'ayadzubillah Mudah-mudahan semua anak-anak gadis belia kita mendapatkan suami yang soleh-soleh, yang solat-solat. Yang berkata amin yang dah yang belum nikah saja. Tapi dia doa sebenarnya bukan untuk dia, untuk anak-anak cucu dia. Kerana kita tidak memikirkan diri kita saja, yang kita pikirkan anak cucu kita. Idza ja'akum man tardawna dinahu. Kalau datang seorang pemuda belia meminang anak gadismu, Apa yang kau pandang dari dia? Dinahu baik agamanya. Wa baik akhlaknya. Maka apa yang kau lakukan? Fazawijuhu. Maka nikahkanlah dia. Kalau tidak kamu lakukan itu. Takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Akan terjadi fitnah dan besar. Dan kerosakan di atas muka bumi. Yang amat sangat besar. Bila kau pandang keretanya. Keretanya akan tinggal hancur. Kau pandang rumahnya. rumahnya akan binasa. Kau pandang tanahnya, tanahnya akan diwariskan. Tapi yang kekal abadi adalah ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pemuda-pemuda belia yang ada di hadapan saya ini semuanya adalah pemuda-pemuda yang siap menjadi imam. Betul. Yang tua pula menyahut dia. Masyaallah tabarakallah. Jadi yang pertama adalah babus salat, pintu salat. Mentara kasalat tamu ta Siapa yang meninggalkan sholat secara sengaja. Fakat kafara jihara. Kafirlah dia secara nyata. Wal'iyadzubillah. Kita selalu, ulama-ulama kalau sudah menyebut kafir, murtad. Berkali-kali mereka berkata. Wa na'udzubillah. Wal'iyadzubillah. Allah lindungi. Ya Allah. Ya Tuhan kami. Ya Arab. Ya Zaljalali wal'ikram. Ya fa'alul lima yurid. Matikan anak cucu kami sampai hari kiamat dalam keadaan muqimis -salah, menegakkan sholat. Menegakkan salat insyaAllah. Makanya doa Nabi Ibrahim AS. Rabbi ja'alni muqimas Jadikan anak cucuku orang yang menegakkan salat. Wa min zurriyati. Sampailah nanti anak cucu keturunan hingga hari kiamat. Dan bagaimana pula yang dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW. Ketika beliau akan meninggal dunia menghadap Allah. Apa yang keluar dari mulutnya? As-salah. As-salah. Salat. Salat. Disambut oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Apa kalimah pertama yang keluar dari mulut Abu Bakar semasa dia dilantik menjadi khalifah? Apa yang dikatakan Sayyidina Abu Bakar Siddiq? Qumu ila salatikum yarhamkumullah. Laksanakanlah salat sama ucapan Nabi menjelang meninggal dengan ucapan yang keluar dari mulut Abu Bakar Siddiq ketika dia dilantik pertama kali menjadi khalifah. Begitulah pentingnya perkara masalah salat, salat, salat. Bagaimana dengan salat yang tinggal-tinggal di masa lampau? Ustaz Abdul Samad, saya ini bukan orang baik. Saya ini dulu peminum khamar, saya dulu pezina, maaf. Saya ini pelaku perbuatan yang tercela dan keji. Salat saya banyak tinggal. Umur kamu sudah berapa? Sudah 40 tahun, Ustaz. Kata orang malaikat menengok kita 70 kali sehari semalam. Maka saya pun bertobat. Maka saya ingin mendekatkan diri kepada Allah. Umur berapa kamu salat? Baru semalam. Akil balik umur berapa? 10 tahun. 30 tahun tak salat. Masya Allah. Oleh sebab itu maka apa kata Nabi SAW? La kafarata laha illa dhalik. Tidak ada yang dapat menebus salat kecuali salat itu sendiri. Makanya kita dalam mazhab syafi'i ada salat adaan. Ada, ada salat qadaan. Salli fardal isya arba'a raka'atin adaan. Tunai tapi ada yang mengganti salat-salat yang lama yang dulu kita tinggalkan. Usolli fardhal isya'i arba'a raka'atin qada'an. Selepas salat zuhur qada'an. Selepas salat asar, qada'an. Selepas salat maghrib qada'an. Selepas salat isya' qada'an. Berapa lama? Selama yang ditinggalkan. Taubat 2020 cash 2050. Kalau malaikat datang sebelum itu, alhamdulillah. Niatnya sudah sampai. Tapi jangan sebab saya bagi tazkirah malam ini semua solat mesti dikodok diganti yang lalu-lalu. Esok semua kaki tangan, semua yang bekerja tak lagi masuk ofis. Kemana semua? Dia ambil cuti nak kodok solat sebulan. Bukan begitu. Kita tanya para habaib, kita tanya para ulama bagaimana melaksanakannya. Maka begitu yang diajarkan. Tetap kita kodok selepas satu solat. Sepakat so, empat mazhab yang paling tua Imam Abu Anifah Hanafi. Yang kedua Imam Malik bin Anas, Maliki. Yang ketiga Muhammad bin Idris, Syafi'i. Yang keempat Ahmad bin Ambal, Ambali. Bahawa salat yang lalu yang lampau, begitulah beratnya. Tapi jangan gara-gara ini sebab tazkirah Abdul Somad. Sebenarnya saya ini dah lama ingin taubat Ustaz. Kenapa tak taubat? Berat betul, tak jadilah saya taubat. Tetap bertaubat. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Man salla isnatai asyaratarakaah. Siapa yang salat 12 rakaat ah? wal miwalailah sehari semalam Di solat 12 dua belas rakaat dua rakaat sebelum subuh empat rakaat sebelum zuhur dua rakaat selepas zuhur dua rakaat selepas maghrib dua rakaat selepas isya saya ulang sekali lagi orang kalau belum makan malam susah mengingat dua rakaat sebelum subuh empat rakaat sebelum zuhur dua rakaat selepas zuhur dua rakaat selepas maghrib, dua rakaat selepas isya. Man salla isnatai asharata rakaat. Siapa yang solat dua belas rakaat? Bunialahu bihinna baitun fil jannah. Dibina Allah untuknya satu tempat di surga. Mudah-mudahan kita istiqamah. Qobliyah ba'diyah, qobliyah ba'diyah, qobliyah ba'diyah. Banyak orang tak solat sunat. Bila ditanya, kenapa awak tak solat sunat? Solat sunat itu dilaksanakan berpahala. Tak dilaksanakan tak apa-apa. Itulah yang menyebabkan orang tidak solat sunat. Padahal rakaat al-fajri khairum minat dunia wa mafiha. Dua rakaat qabliyah subuh lebih baik daripada dunia dan seisinya. Solat sunat doa, solat sunat israf, solat sunat awabin, solat sunat tahajud, solat sunat witir, solat sunat ba'diyah. Maka perbanyak solat sunat, solat sunat. Sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya anak perempuan bernama Sayyidatuna Fatimah. Sayyidatina Fatimah punya anak lelaki bernama Sayyidina Al-Husain. Sayyidina Al-Husain punya anak lelaki bernama Sayyidina Ali. Nama datuk dia Ali, nama dia pula Ali. Ada dua Ali. Bagaimana membezakan Ali pertama dengan Ali kedua? Maka dia diberi gelaran Zainal Abidin. Zain perhiasan, Abidin ahli ibadah. Mengapa dia disebut perhiasan ahli ibadah? Dia juga disebut dengan Imam As-Sajjad dal. Banyak sujudnya kepada Allah. Kenapa? Karena dia sehari semalam alfu sajadah. Seribu kali sujud. Sehari semalam keningnya dia tempelkan ke lantai seribu kali sujud. Bukan kata Abdul Salam Yang menceritakan itu adalah Imam Az-Zahabi. Dalam kitab siar A'lam An-Nubala. Zuriat Rasulullah mengalir darah Nabi dalam badannya. Darah yang mengalir dalam badan tidak akan disentuh api neraka. Tapi dia tetap bersimpuh sujud Seribu kali sujud Siang dan malam Bagaimana dengan kita? Kita kadang sujud juga Cuma tak sampai kening ke lantai Sikit aja, Sikit aja. Na'udzubillah Oleh sebab itu maka kita malu Kalau kita baca sirah, sejarah Orang-orang yang dekat kepada Allah subhanahu wa ta'ala Yang pertama Bekal kita menghadap Allah adalah Babus sholat Bekal kita bawa salat... Kita akan masuk dari babus sholat Yang kedua babur rayyan la yadkhuluhu illa saimun yang masuk ke dalam babur rayyan itu adalah hanya mereka yang membawa bekal bag Bek yang mereka bawa isinya adalah puasa puasa isnin dan khamis puasa ayyamul bait 13 14 15 Puasa Ashura 10, 9, 10, 11 paling elok. Tak boleh 3, 9, 10, 11, 10, 11 saja. 10, 11 pun tak sanggup, 10 saja. Sepuluh pun tak sanggup. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Apa bekal kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala? Banyak perempuan-perempuan sanggup menahan untuk tidak makan. Awak tak makan? Diet. Tapi untuk bekal menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, yang berpuasa dietnya dapat. Yang diet puasa belum tentu dapat. Oleh sebab itu maka kita bawa puasa ini menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi SAW ditanya, Mengapa engkau berpuasa hari Isnin ya Rasulullah? Zaka yauma wulid tu hari Isnin aku lahir. Wa yauma bu'is tu hari Isnin aku dibangkitkan. Wa yauma unzalu alaya hari Isnin wahyu diturunkan kepada aku. Mengapa engkau puasa hari Kamis ya Rasulullah? Turfa'u fihi al-a'mal. Jumat, Sabtu, Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Hari Khamis awal diangkat. Tuhibbu an yurfa'a amali wa ana so'im. aku suka ketika amalku diangkat aku dalam keadaan berpuasa pemuda-pemuda sangat elok sangat baik berpuasa pelajar-pelajar penuntut ilmu amat sangat baik berpuasa untuk apa untuk mengendalikan hawa nafsunya bergejolak maka dengan berpuasa dia akan merasakan kedekatan muraqawatullah musyahadatullah penyaksian Allah pengawasan Allah dalam saat berpuasa itulah dia merasakan Allah itu amat sangat dekat Kita kalau tak makan, tak minum, terasa Allah itu dekat, betul. Apalagi pukul-pukul 6 menjelang azan, dekat, betul. Selepas azan, baru agak jauh. Oleh sebab itu, maka kita banyakkan bekal-bekal puasa. Puasa ini akan menolong kita. Man mata siapa yang mati. Wa alaihi hisyamun, ada utang puasa. Dulu, mengandung anak pertama. Berapa hari tidak puasa. Masa mengandung 30 hari tak puasa. Menyusukan anak 2 tahun. Tahun pertama menyusukan anak 30 hari tak puasa. Tahun kedua menyusukan anak 30 hari tak puasa. Satu anak 90 hari tak puasa. Berapa anak awak? 10. Man mata siapa yang mati? Wa alaihi siyamun punya hutang puasa. Sama'an huwa liyuhu ahli warisnya wajib mengkodokan puasa untuknya. Oleh sebab itu, macik-macik, puan-puan, pemudi-pemudi, belia-belia, tulis berapa puasa yang tinggal dulu. Tulis, catat, yang sudah dikodok, bagi tanda sign. Sudah kodok, sudah kodok, sudah kodok. Simpan catatan ini di dalam beg. Manakala kita mati, ahli waris kita pun mencari surat-surat tanah. Insya Allah dia akan dapat surat itu. Mereka pun akan berbagi. Dia call adik dia, abang dia, kakak dia. Datanglah kakak, datanglah adik. Ini ada yang nak kita bagi-bagi ni. Awak sepuluh, awak sepuluh. Semua datang. Dia sangka sepuluh emas. Rupanya sepuluh hari qadok puasa. Dan sebab itu maka man mata siapa yang mati. Wa alaih punya hutang puasa. Sama'an huwa liyuhu. Maka kata Imam Sunani dalam kitab Subulus Salam tidak ada ikhtilaf tentang masalah mengkodok puasa. Puasa wajib, puasa nazar, puasa kodok, puasa Ramadan. Maka wajib kita ganti. Adapun masalah salat di kodok bagi orang yang sudah meninggal ada ikhtilaf. Tapi tentang masalah puasa, babur rayyan. InsyaAllah dua pintu. Yagi yang sudah merasa agak-agaknya aku masuk dari pintu salat. agak-agaknya aku masuk dari babur rayan dua-dua pintu sudah masuk alhamdulillah bagi yang dua-dua belum jangan takut ada enam pintu lagi mudah-mudahan terbuka yang ketiga yang ketiga adalah babus sadaqah sadaqah kenapa tidak disebut babus zakah kenapa tidak disebut babul wakaf kenapa tidak disebut babul infak karena yang namanya wakaf infak zakat khas yang amnya adalah sedekah. Makanya Allah menyebut zakat itu pun sedekah. Innamas sadaqatulil fuqara wal masakin wal 'amilina 'alaiha. Kalau disebut infak hanya uang saja. Tapi tak semua orang yang punya harta. Bagaimana dengan kami yang tak punya harta ini? Wahai Ustaz Abdul Samad. Wahai Ustaz, wahai Habib, wahai tuan guru, bagaimana dengan kami yang tak ada harta? Maka begitu indahnya Allah dia katakan infak harta zakat harta tapi dia katakan sodakoh Likulli lizulama mingkum sodakoh tiap tulang tulang ini ada sodakoh menolong orang sodakoh mengangkatkan barang barang milik orang ke atas hewan tunggangannya sodakoh dan tabas Fi wajihi wajhi akhika sodakoh senyummu ke wajah saudaramu sodakoh kalau kau sanggup berikan harta wakaf paling besar tak sanggup wakaf infak tak sanggup infak tolong angkatkan barang dia Tak juga sanggup senyum. Tak juga sanggup senyum. Pergi ke hospital. Mungkin ada yang salah. Apalah susahnya senyum? Senyum saja. Tapi jangan sebab tazkirah ni esok semua tak anak bersedekah. Apa kata pengurus masjid, semua muslimin muslimat diharapkan berwakaf bersedekah untuk pembinaan surau kita. Semua senyum. Bukan itu yang kita inginkan. Kita ingin umat ini beramal beramal beramal. Insyaallah semua yang hadir ini akan masuk dari Babus Salah, Babur Rayyan dan Babus Sadaqah. Doakan juga Abdul Somad bila malam tahajud, ya Allah, masukkan Ustaz Abdul Somad dari Babus Salah, Babur Rayyan, Babus Sadaqah. Kita masuk pintu yang keempat, Babul Jihad. Jihad, mereka yang berdarah, apa yang dilakukan oleh Sahabi al Jalil, sahabat Nabi yang mulia, Khalid ibn al Walid, dia ukur setiap jengkal tangannya, kakinya, badannya, tak ada di badan ini setiap jengkal yang kosong daripada tiga pedang: tombak anak panah, luka pedang, luka tombak, luka anak panah, menangis di atas tempat tidur, Khalid bin Walid menjelang sakratul maut menangis di atas tempat tidur. Kenapa? Kenapa aku tidak mati di medan perang? Kenapa mati di atas tempat tidur? Tapi dia sudah mendapatkan pahala jihad. Ada pula orang yang tidak berjihad tapi dia dapat pahala jihad fisabilillah. Siapa dia? Utsman ibnu Affan. Andai Utsman bin Affan tidak meninggal terbunuh, maka dia tetap dapat pahala syahid jihad fisabilillah. Kenapa? Karena pada perang Badar dia memberikan uangnya hartanya menjahaza ghazian faqad ghaza siapa yang menyiapkan alat-alat perang tombak panah maka dia sudah menyiapkan jihad fisabilillah tapi jangan selepas mendengar tazkirah ini esok semuanya pergi ke Palestina mana masyarakat Selangor semuanya pergi ke Palestina yang ada tenaga yang ada harta yang ada nyawa ni musim sejuk, saudara kita di Palestina di Syam, di Yaman, mereka memerlukan jaket, memerlukan makanan. Saya dikirimkan beberapa gambar tentang seorang perempuan tua tegak di atas ais salji. Kakinya terbuka, tak ada yang dapat membalut kakinya sebab miskin susah. Di musim panas pula mereka kekeringan. Kirimkan uang untuk menggali perigi sumur untuk mengambil air dari bawah. Datanglah saat bertanya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Ya Rasulullah, Ummi matat makku mati meninggal dunia. Apa atas sedaku anha? Apakah aku boleh bersedekah? Kata Nabi tak sedak, bersedekahlah wahai saat. Ayuh sedak afdal? Apa sedekah yang paling afdal? Apa sedekah yang paling utama? Sakil mak memberikan air minum, berikan air minum. Maka paling elok amat sangat baik menggalikan perigi Tapi membuat perigi sumur tempat air tak sama di bumi Melayu Dengan di Palestine 100 meter ke bawah 100 meter ke bawah baru dapat batu Belum air Oleh sebab itu maka kita tolong Menjahaza ghazian Siapa yang menyiapkan pasukan perang Memberi tombak, membeli panah, membeli senapan ini yang akan menolong di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makanya dalam ayat jihad itu adalah jihad harta dulu. Al adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Maukah kamu aku tunjukkan satu perniagaan yang dapat menyelamatkan kamu dari azab Allah? Syaratnya ada tiga Tu'minu nabilah, percaya kepada Allah. Wa tujahidu fi sabilillah, berjihadlah menolong agama Allah bi amwalikum dengan harta kamu. Nyawa nomor dua. Yang pertama kali adalah dengan harta. Kalau Ustaz bagi tazkirah, mari kita tolong saudara kita dengan nyawa. Semuanya berkata, saya siap mati Ustaz. Tapi kalau ditanya, mari kita tolong saudara kita dengan harta. Semua tertidur. Oleh sebab itu maka yang paling utama adalah wa tujahiduna fi bi amwalikum dengan harta kamu. Babu salah sudah. Babu rayan sudah. Babu sedekah sudah. Babul jihad sudah. Yang kelima. Sampai berapa nih Ustaz? Sampai 8 je. Takkan saya sambah sampai 9. Nabi mengatakan min abwabil jannati samaniyah. 8 saja. Maka yang kelima adalah itu yang disebut dengan babul qazimin al -raiz. Bab yang kelima, pintu yang kelima bekal yang akan kita bawa adalah pintu menahan marah. Begitu adilnya Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang disuruh salat, salat dia hanya fardu saja. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Disuruh puasa banyak-banyak. Saya tak boleh puasa, Ustaz, sebab saya sakit. Disuruh bersedekah, saya tak ada harta, Ustaz. Disuruh berjihad, macam mana nak jihad? Puasa pun saya tak kuat. Tapi jangan sedih. Ada bab yang kelima. Apa dia? Bekal yang kita bawa melalui pintu ini adalah babul al ghais menahan amarah mari tahan marah tapi makna menahan marah ni bukan tak marah sama sekali banyak juga jemaah yang tak faham Ustaz sampaikan jangan marah jangan marah la taghlab la taghlab balik dari situ dia tak ada marah lagi tuan haji ya anak gadis awak dibawa orang tak apa bawalah bawa oh bukan itu mana tak marah masanya kita boleh marah Islam bukan membuat kita tak marah Nabi pun apa ni Ustaz Abdul Somad ni marah-marah ni. Nabi kan tak marah, Nabi kan baik, Nabi kan lembut. Betul. Patah gigi Nabi. Berdarah kening Nabi. Berdarah kaki Nabi. Datang sahabat meminta ya Rasulullah, marahlah ya Rasulullah. Angkat tangan engkau ya Rasulullah, mintakan doa mustajab. Rata mereka dengan tanah. Apa kata baginda? Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Berikan mereka hidayah. Mereka berbuat salah kerana tak tahu. Tapi ada saatnya Nabi marah. Nabi kalau untuk dirinya sendiri dia tak marah. Giginya berdarah dia tak marah. Keningnya berluka dia tak marah. Kakinya berdarah dia tak marah. Tapi manakala umat diganggu. Ada ulama yang dibunuh. Maka saat itu dia marah. Sebulan dia mengangkat tangan. Allahumma al-an bani ra'il. Allahumma al-an Allahumma al-an usayah. Laknat mereka ya Allah. Laknat mereka ya Allah. Beza dengan kita. Kita kadang kalau agama kita dihina, kita tak marah. Tapi kalau diri kita dihina, baru kita marah. Kita mengaku pengikut umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Ustaz Abdul Somad tak marah. Cubalah tengok Abdul Somad between haters and lovers. Adakah saya jawab? Ada saya reply yang mengejek-ejek, yang membuli, yang mengolok-olok saya di Facebook, di Twitter, di WhatsApp tak ada saya balas. Cuba tengok di Instagram, tak ada saya balas. Kenapa ustaz tak balas? Sebab saya tak baca. Sebab bila saya baca saya naik setan juga. Ah, oh, ini setan banyak. Maka tadi saya manakala berjumpa dengan Sayyidi Al Habib Ali Zainal Abidin Habib, doakan saya supaya istiqamah. Atabarok bikum saya datang ni nak ambil barakah dengan Habib. Kalau tuan puan tengok malam ni saya bagi tazkirah. Kenapa Ustaz Somak malam ni bagi tazkirah tak sama macam di YouTube? Tentulah beza. Maka dari tadi saya tak ada memandang Habib sebab bila saya pandang hilang yang lapan tu. Masya-Allah tabarakallah. Boleh kita bersama ni masya-Allah. Bersama kita di dunia ni, bersama pula kita nanti di surga insya-Allah. Sampai berapa tadi? Yang keenam. Yang keenam adalah dari pintu bekal ini kita bawa. Wal'afina anin nas. Memaafkan orang lain. Afa, ya'fu, afwan, afin. Orang-orang yang mampu memaafkan. Maaf itu dari bahasa Arab. Afa, ya'fu, afwan, ma'fu, ma'af. Maaf. Memaafkan orang lain. Awak sudah maafkan dia? Saya sudah maafkan dia Pak Ustaz. Betul sudah maafkan dia? Saya sudah maafkan dia Ustaz. Kenapa tak datang ke rumah dia? Saya memang dah maafkan dia. Tapi kalau untuk menengok muka dia rasanya 20 ribu 30 baru boleh. Oh. Makna maaf adalah sebagaimana tapak kaki di atas pasir. Bila kita pijakkan kaki kita di atas pasir. Itu nampak bekas-bekas tapak kaki kita. Maka datanglah angin berhembus. Manakala datang angin berambus menghilangkan jejak-jejak kaki kita. Itulah makna maaf. Maaf artinya tak berbekas ke dalam hati. Abdul Somad ini apakah orang yang boleh memaafkan? Takut saya. Kadang kita bagi tazkirah ini. Dia dulu ujian itu datang kepada ustaznya bukan pada jamaahnya. Lepas tazkirah kita balik kaki kita pun dipijak orang. Sanggupkah memaafkan orang lain? Oleh sebab itu ada orang yang masuk dari pintu bab Al-afina anin nas. Pintu salat tak sanggup kaki sakit. Pintu sedekah harta tak banyak. Pintu jihad jauh untuk berjihad Fisabilillah Pintu puasa sakit mah sakit lambung sakit perut. Pintu menahan amarah tapi ada satu pintu memaafkan orang lain. Bila orang nak ambil gambar, kita bagilah gambar yang elok. Sebab di beberapa tempat, dia tak elok, tak betul. Dia ambil gambar masa saya sedang ni. Dia ambil gambar. Ha, nah, tak elok. Sedang elok kamu. Yang ketujuh. Apa dia tujuh? Itulah yang disebut dengan Babul Aiman. Babul Aiman. Ada pintu surga itu bernama Babul Aiman. Bila kita nak masuk ke Babul Aiman itu bekal apa yang akan kita bawa? Al-mutawakkiluna alallah. Allah mereka yang sentiasa bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang bertawakal kepada Allah, mereka tidak dihisap mereka terus saja masuk ke dalam surga dan pintu mereka adalah babul aiman. Masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Wasiqal ladzina taqau ila aljannati zumara. Mereka akan dibawa oleh malaikat ke dalam pintu surga Allah. Apa kata malaikat? Salamun <Sessizuk> alaikum. Selamat bagi kamu. Selamat datang untuk kamu. Tibatum. Kamu sudah berbuat baik. Fadkhuluha <Sessizuk> khalidin. Masuklah kamu ke dalam surga Allah. Babul Aiman. Siapa dia? Orang yang bertawakal. Sebenar-benar bertawakal. Wa <Sessiz> alallahi fal mu'minun. Kalau sudah rezeki kita. Maka tak perlu kita terlampau melampau batas Allah. La ta'tadu, jangan lampaui batas Allah. Sekarang orang banyak tidak yakin sehingga dia tidak bertawakal. Tapi jangan sebab tawakal tidak berusaha. Apa kata orang Melayu? Kalau rezeki tak akan ke mana? Kalau sudah rezeki kita tak akan ke mana? Apa kata Imam Al Hasan Al Basri? Alim anna rizqi la ya'khudhuhu <-tuh> ghairi. Aku tahu rezekiku tak akan mungkin diambil orang. Fatma anna qalbi maka aku pun menjadi yakin rezeki kita lebih tahu di mana kita daripada kita mengetahui di mana rezeki kita saya ulang sekali lagi rezeki kita lebih tahu di mana letak kita daripada kita mengetahui di mana letak rezeki kita maka jangan takut tapi jangan sebab ini esok tak ada yang berusaha semua tak ada yang pergi mencari nafkah suami-suami tak ada yang pergi mencari nafkah dia tidur hingga pukul 9 pagi manakala isteri dia wife dia menjagakan dia wake up jaga pergi cari rezeki rezeki kita lebih tahu di mana kita daripada we ni ustaz sesat ni maka kita mesti juga seimbang kita ni namanya ahlus sunnah wal ahlus sunnah wal jamaah apa makna ahlus sunnah wal jamaah itu mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi tak ada duduk-duduk di masjid nabawi Selepas sholat baca Quran berzikir Tak ada berusaha Kita tunggu aja rezeki turun dari langit Lalu Nabi angkat tangan Allah anzil alaina ma'idatam minas sama Ya Allah turunkan rezeki dari langit Tidak Apa kata Allah dalam Quran Iza qudiyati sholat Kalau sholat sudah dilaksanakan Fantashiru fil ar Bertebaranlah di atas muka bumi Wabatahu min fadlillah Carilah rezeki karunia ya Allah Orang yang hanya berusaha, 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 tapi tak mau berdoa. Sombong. Berdoa saja, tak mau berusaha. Pesong. Oleh sebab itu kita sesuaikan. Kita ahlu sunnah wal jamaah. Ada ikhtiar, ada usaha, ada sa'i. Maka kita tetap berusaha. Setelah itu kita bertawakal. Fa'idha azamta. Kalau kau sudah azam, kalau kau sudah berusaha, kalau sudah bertekad kuat. Fatawakal. Allah. Tawakal kepada Allah. Kalau dapat berarti memang rezeki kita. Kalau tak dapat berarti Allah punya cerita yang lebih indah daripada itu. Dia akan ganti dengan yang lebih baik insya Allah. Las yang ke-8. Babu zikri. Bab zikir. Ini pintu terakhir bagi siapapun yang tak boleh mengamalkan. Nak solat tegak lama kaki sakit. Nak lama baca Quran titik nun sudah tiga pula. Nak bersedekah, harta tak ada. Nak berjihad, tangan menggeletar. Macam mana nak berjihad? Ustaz Somad, mari kita berjihad ke Uyghur. Macam mana nak berjihad ke Uyghur, tangan menggeletar. Belum sampai ke Uyghur, datang ke kelawar. Habis, mati. Ini pintu yang terakhir. Pejamkan mata. Duduk. Berzikir dengan Allah. Afdalu zikri. La ilaha illallah. Bejang kata la, la ilaha illallah. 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 Tapi ada setengah orang saya tengok dia zikir kepala dia bergoyang, ustaz. La ilaha illallah. La ke kanan, Allah ke kiri, ke jantung dia. La la ma'buda bihaqqin illallah. La la mahbuba bihaqqin illallah. La la mawjuda bihaqqin illallah. La ilaha illallah. Allah ke tangkai jantung dia. Itu bukan asal pusing, bukan asal geleng-geleng kepala aja. Ini banyak juga orang dia tengok kiri kanan geleng kepala dia geleng pula. Kenapa awak geleng? Saya tengok kiri macam tu, kanan macam tu saya buat pula. Oh. Berzikir baik. Ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha zikran katsira. Berzikirlah kamu banyak-banyak. Sebanyak apa? Berapa kali? Datanglah tok guru. Ustaz, berapa kali saya berzikir sehari semalam? Zikir seribu. Berapa kali saya berzikir sehari semalam? Zikir dua ribu. Lalu kemudian orang yang tak bersetuju mengatakan siapa yang berzikir seribu bid'ah. Walau wakulu bid'atin dolalah, wakulu dolalatin final. Lama-lama dia berpikir, dulu aku pakai dadah tak ada sebut masuk neraka. Sekarang aku berzikir disebut pula masuk neraka. Maka ada orang berzikir seribu dua ribu Pandang apa yang ditulis oleh Imam Az-Zahabi dalam kitab Syiar A'lam Nubala manakala dia menjelaskan Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. wa kana Abu Hurairah radhiyallahu anhu Abu Hurairah sebelum tidur yusabbihu Allah alfa uqdah sebelum tidur malam dia memetik 2000 simpul tali dia ambil tali dia simpul 2000 ribu simpul. Sebelum tidur malam dia petik 2000 ribu simpul. Subhanallah, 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 subhanallah. Baru dia tidur malam. Makanya beli tasbih yang panjang. Di Madinah banyak tu tasbih panjang seribu. Ini banyak juga sekarang jamaah umrah, jamaah haji beli tasbih. Semuanya untuk orang lain. Tak ada untuk dia. Ada satu itu pun untuk kereta pula. Kereta bertasbih. Judul ceritanya ketika kereta bertasbih. Apa ni? Kita tak pernah bertasbih. Tapi ada satu zikir yang luar biasa. Apa kata Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas al-Hasani al-Maliki? Ada satu amalan. Dia tiada memerlukan ijazah. Tiada memerlukan tariqah. Ijazahnya terus saja dari Allah. Allah yang memberikan ijazah kepada manusia. Apa dia? Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayu alladhina amanu. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Ijazahnya terus dari Allah subhanahu wa ta'ala. Yang mengajarkannya siapa? Kaifanu salli alaika ya Rasulullah. Kami tahu cara bersalam kepada engkau. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habibullah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Assalamu alaika ya safwatallah. Assalamu alaika ayuhan nabiyu. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifanu salli alaika. Bagaimana kami boleh berselawat kepada engkau? Nabi mengajarkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad banyak-banyak berselawat yang belum berselawat berselawat yang sudah berselawat istiqamah selawat lazimkan selawat pagi selawat petang selawat siang selawat malam selawat sambil memasak pun selawat sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammad صلى الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيبي سلام عليك صلوات الله عليك anak susah tidur malam gendong dia sallallahu ala muhammad kalau anak susah tidur malam kalau laki susah tidur malam bawakan pisau tidur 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 tidak tak betul banyaklah berselawat sallallahu saya yakin dan percaya semua yang hadir suka majlis ilmu ini adalah majlis yang selalu dari semula kecil dulu memang sudah dibiasakan berselawat betul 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 semua dibiasakan berselawat. Kecil-kecil lagi kita dah berselawat. Bagaimana kita tengok datuk-datuk kita dulu bila berjumpa bersalaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aqrabu majlisan. Orang yang paling dekat majlisnya dengan Rasulullah SAW adalah orang yang paling banyak bersolawat. Mudah-mudahan kita istiqamah dalam solawat insyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Itulah lapan bekal kita dengan lapan bekal itu kita akan masuk ke dalam pintu-pintu yang sudah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala. Tadi saya mulai pukul 9 suku, sekarang 10 suku. Sama di mana-mana saya bagi enam 60 menit seperti yang tertulis di botol air minum 600 ml. Sekarang saya jawab soalan-soalan yang ada ini. Yang boleh saya jawab saya jawab. Yang tak boleh saya jawab, saya akan bawa balik ke Riau, ke Pekanbaru, ke Indonesia. Nanti saya akan jawab di sana. Kami akan buatkan videonya pendek. Nanti kami akan upload. Jangan lupa tengok Ustaz Abdul Somad official. Subscribe, like and share. <tik> Assalamualaikum Al-Fadil Tuan Guru Dr. Abdul Somad. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Saya ingin tanya, bagaimana kita nak dapatkan khusyuk dalam solat berjamaah dan solat sunat? Saya tak boleh menjawab. Yang saya jawab hanya mendapatkan fatwa-fatwa ulama saja. Di antara dulu ada buku kecil saya tengok ditulis oleh Ali Tahtawi Dari Syam, dari Dimas. Kata dia ada lima. Yang pertama, kita tidak boleh berbicara semasa wuduk. Kalau nak khusyuk sembahyang masa wuduk itu seolah-olah kita ini sedang sucikan hati, sucikan diri. Kita banyak dosa mulut, masukkan air wuduk ke mulut, berkumur-kumur keluar dosa lidah. Banyak dosa biji mata kita sapu air kita siram air ke muka keluar dosa dari biji mata. Banyak dosa tangan kita siramkan air wuduk ke tangan hingga ke siku keluarlah dosa-dosa dari tangan. Banyak dosa isi kepala kita ambil air wuduk kita sapu kepala hingga ke telinga keluarlah dosa-dosa isi otak yang kotor hingga ke lubang telinga. Kita siramkan air ke kaki keluarlah dosa-dosa hingga dari celah-celah jari-jari kaki. Hadis riwayat Imam Ibn Majah. Makanya semasa berwuduk tak boleh bercerita. Ini sekarang banyak kita tengok orang semasa berwuduk dia cerita. Dia ambil wudu. Ah, itulah aku dah cakap pada kau. Jangan lagi sama dia. Jangan lagi. Tapi kau tak dengar juga kan? Itulah. Itulah. Macam mana kita boleh wudu? Dua. Dari tempat wuduk ke tempat salat tak boleh tasbik. Tasbik menjalin jari jemari. Tasbik. Ah, Membunyi-bunyikan jari. Yang boleh tasbih. Makanya selepas dari tempat wuduk ke tempat salat jangan tasbih. Jangan tasbih sebab hati kita rosak. Tapi kita bertasbih. Subhanallah, subhanallah. Allah masalli ala sayyidina Muhammad. Bila datang kawan kita nak tanya-tanya. Macam tanya, e, mana jadi kita petang nanti nak sembang-sembang sana. Allah masalli ala sayyidina muhammad, muhammad. Sebab hati kita tak rosak. Sebab bila kita jawab cakap dia, kita akan bercerita juga. Rosak dia. Keempat. Masa mendengar panggilan azan itu adalah panggilan hari kiamat. حي على الصلاة itu adalah panggilan sangka kala hari kiamat ketika kiamat maka azan makanya kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti siapa yang mendengar azan kemudian manakala azan dikumandangkan dia bercerita dikhawatirkan dia akan mati dalam suul khatimah dengarkan azan baik-baik Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah yang keempat, apa yang dalam sholat itu kita kira'ah, bukan mutala'ah. Maka Nabi kalau sholat mulutnya bergerak. Ya khabab, apakah engkau pernah melengok Nabi sholat? Ya, dari mana engkau tahu Nabi sholat? Aku tengok Nabi. Apakah Nabi kalau sholat mulutnya bergerak? Ya, dari mana engkau tahu Nabi itu sholat mulutnya bergerak? Kata khabab, bittirabilih yatih. Aku tengok janggut Nabi bergoyang. Kenapa janggut Nabi bergoyang? Sebab tulang dagu dia bergoyang. Kenapa tulang dagu dia bergoyang? Sebab dia baca bacaan. Bismillah. Banyak sekarang orang solat mulut dia tak membaca. Diam saja. Sudah mulut diam, nengok-nengok lampu pula ke atas. Apa yang hilang tak ke mana-mana. Di manalah mereka beli lampu ni kan? agak. Hmm, cantiknya. Ada pula tulisan kaligrafi Al-Quran nampak di dinding. Oh nampaknya ini dinding. dari Nasrul Quran Putrajaya nampaknya. Lima. Fahami apa yang kita baca dalam salat. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa ma Saya tak suruh translate. Saya tak suruh terjemahkan dalam bahasa Melayu. Sebab bila kita baca dalam bahasa Melayu. Batalat salatuhu batal salatnya maka tetap dalam hati saja kita baca kita yakini kita fahami inna salati jangan terjemahkan jangan pula kita nanti inna salati my praying qoma hayaya my life qoma mati my die lillahi taala for you oh my god lima langkah kata Syekh Ali Tantawi Al-Fadhil Tuan Guru Ustaz Abdul Somad berkenan dengan tajuk kita malam ini bagaimana amalan seorang itu boleh dijadikan bekalan untuk kita ke surga. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Ikhlas. Mungkinkah kita masuk ke dalam surga kekal abadi khalidina fiha abada dengan salat kita yang empat rakaat, 10 rakaat, 100 rakaat? Mana mungkin? La yudkhilal jannata ahadakum amaluhu. Kamu masuk surga bukan karena amalmu wala anta ya rasulullah wala ana aku pun tak masuk surga karena amalku lalu kenapa engkau masuk surga illa ayyata allahu bi masuk surga karena rahmat Allah Subhanahu wa taala mengapa banyak-banyak salat mengapa banyak-banyak shadaqah kenapa banyak-banyak zikir kenapa jihad untuk mencari rahmat Allah makanya orang mati itu kita doakan dapat rahmat Allahummaghfir lahu warhamhu duduk antara dua sujud kita minta rahmat Allah Rabbi war Hamni, orang yang mati, kita katakan Allah, Yarham almarhum sekarang, al-mukarram, al-mukarram Abdul Somad, bila dah mati, almarhum Abdul Somad, ustaz Abdul Somad, apa hukum seorang lelaki tapi menyerupai perempuan?" Allah, melaknat Allahul Allah, minar rijal Allah, nisa Allah, melaknat lelaki yang menyerupai perempuan wal nisa Allah melaknat perempuan yang menyerupai lelaki. Awak ni lelaki ke perempuan? Lelaki ke perempuan? Lelaki. Kamu? Saya sebenarnya lelaki. Cuma terjebak dalam tubuh perempuan. Apa ni? Oleh sebab itu pada zaman Nabi SAW, ada lelaki memakai hina. Tangan dia dia bagi daun hina. Kami di Riau namanya daun hina. Orang Jawa kata daun pacar. Dia pakai hina, Nabi bertanya, ma rajul, ma balu rajul, Ini siapa ni lelaki ni? Kenapa dia menyerupai perempuan? Maka apa kata Nabi SAW? Bawa dia asingkan ke naqi. Jadi zaman dulu bila ada lelaki menyerupai perempuan, tangkap, letakkan dia di suatu tempat, nama tempatnya naqi. Dia tak boleh bergaul dengan orang banyak. Sebab bila dia bergaul dengan orang banyak, dia nanti boleh seperti menyakit menular. Macam corona juga. Nama tempat orang yang menyerupai perempuan namanya Naki. Nama tempat orang yang mati namanya Baki. Jangan salah-salah dengar. Jangan nanti lepas tazkirah. Macam mana ini ada di kampung kita orang lelaki menyerupai perempuan. Kata Ustaz Abdul Somad letakkan dia di Baki. Oh, bukan Naki, Baki. Eh bukan Baki, Naki. Saya pula yang silap. Ada tahlil arwah. Suatu perkara bid'ah. Apa kau melakukan tahlil arwah? Apa isi tahlil? Tahlil. Tasbih subhanallah. Takbir Allahu Akbar. Tarhim. Assalatu wassalamu alaik. Alaika ya man. Tarhim. Tahlil. La ilaha illallah. Takbir. Mantap. Tahlil. La ilaha illallah man sab'ina maratan. Sesiapa yang bertahlil tujuh puluh kali. summa ahda thawabahu lil mayyit. Selepas dia tahlil tujuh puluh kali dia hadiahkan pahalanya pada orang mati. Yantafi'u bihi. Maka pahalanya sampai. Siapa yang berkata demikian? Imam Ibn Taymiyah dalam kitab Majmuk Fatawa. Buka kitab Majmuk Fatawa Ibn Taymiyah. Siapa yang bertahlil tujuh puluh kali dia pahalanya sampaikan pada orang mati yang tafiyu bihi. La ilah illallah, la ilah illallah, la ilah illallah, la ilah illallah sampai pahalanya. Sesiapa yang tak percaya pahalanya sampai bagi nama lengkap. Nanti kalau mati saya kirim 70 kali. Kalau tak sampai cepat-cepat bagi tahu. Apa isi tahlil itu? Baca la ilah illallah. Apa isi tahlil? Baca Quran. Apa kata Imam Nawawi? Wa in khatimul Qur'ana yang seelok-eloknya dia khatamkan satu khatam Quran. Kalau tak sanggup baca khatam Quran likulli syai'in qalbun segala sesuatu punya hati wa qalbul Quran Yasin maka bacalah qalbul Quran Yasin sampai habis jangan itu je Tak sanggup baca Yasin Ummul Quran Al Fatihah baca Al Fatihah Tiga di dalam tahlil itu ada tazkirah Berikut ini mari kita dengarkan tazkirah dalam malam tahlil ini yang akan disampaikan oleh Al Mukarram Abdul Somad Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, malam ini kita mengenang supaya kita makin sabar. Kedatangan kita tidak menghidupkan keluarga yang sudah mati, tapi kedatangan kita boleh meringankan beban. Dia, sabar itu pada pukulan yang pertama. Yang keempat, kita datang ke rumah orang yang bertahlil itu adalah untuk mengingat mati. Mengingat mati, datang kita ke situ untuk mengingat mati. Esok awak datang ke rumah ya, ada tahlil. Eh saya tak nak datang sebab ada makan kambing. Saya menengok kambing ni naik darah tinggi saya. Bukan masalah makan, kita datang nak ingat mati. Yang kelima, bersedekah makanan. Ummi matat mak saya mati. Afa atasaddaqu anha? Kalau saya bersedekah sampai ke pahalanya pada orang mati. Kata Nabi sampai. Jadi kalau ada orang mengatakan sedekah tahlil tak sampai, Nabi mengatakan sampai. Ayu tu afdal. Apa sedekah yang paling baik? Sakulul ma memberi air minum. Air minum aja sampai, apalagi teh tarik. Sampai. Oleh sebab itu kalau ada orang mengatakan tak sampai, maka dalil-dalil mengatakan sampai. Kenapa mesti tujuh malam? Dalam Quran tak ada, dalam hadis Nabi tak ada. Fatwa sahabat Nabi tak ada. Tapi kata Imam Atta' dari kalangan tabi'in ada. Orang yang meninggal dunia itu diuji kuburnya tujuh hari tujuh malam. Maka dianjurkan untuk meringankan ujiannya bersedekah ahli bait keluarganya tujuh hari tujuh malam. Maka yang paling elok tujuh hari tujuh malam. Kita pergi ke rumah anak yatim. Tuan pengetua rumah yatim. Berapa anak yatim di sini? Ada seratus orang. Seratus orang anak yatim di sini saya tanggung makannya tujuh hari tujuh malam. Lagi bagus. Jadi awak nak tanggung makan dia tujuh hari tujuh malam. Saya tanggung makan dia tujuh hari tujuh malam. Semuanya? Enggak, tiga orang aja. Kita tak ada duit banyak. Ustaz, apa hukum seorang lelaki? Apa hukumnya? Jelaskan pada kami apa hukum kalau tak ikut empat mazhab. Kalau ada orang tak mengikut empat mazhab, dia katakan saya tak nak ikut Imam Hanafi. Saya tak nak ikut Imam Maliki. Saya tak nak ikut Imam Syafi'i. Saya tak nak ikut Imam Hambali. Tanya dia, nama awak siapa? Nama saya Abdul Somad. Berarti awak imam mazhab yang kelima. Apa dalil bermazhab? Fas'alu ahla zikri inkuntum la ta'lamun. Ikutlah orang berilmu kalau kamu tak tahu. Abdul Somad jahil. Dia tak tahu apa-apa. Dia tak hafaz Quran. Dia tak hafaz hadis. Dia tak alim dalam bidang usul fiqah. Maka dia mengikut orang yang tahu. Saya yang jahil ikut yang tahu. Siapa yang paling faham Quran menurut saya? Muhammad bin Idris As-Syafi'i. Sekarang ada orang yang sombong. Syafi'i manusia, saya manusia. Syafi'i makan, saya makan. Syafi'i tidur, saya tidur. Betul. Tapi Syafi'i di kepala dia 30 juzuk. Awak juzuk 30 pun hilang-hilang. Kita ni tak ada apa-apanya bila dibandingkan dengan Imam Muhammad bin Idris As-Syafi'i. Oleh sebab itu maka kita ikut para ulama' mengikut para habaib. Tarok tu fikum amra ini ku tinggalkan pada kamu dua perkara. Intama sak tumbih kalau kamu pegang yang dua ini, lantadilu kamu tak akan sesat. Kita Al Quran. Wa entrati ahli baiti, ahli bait keluarga aku, para habaib, zuriat Rasulullah. Ikuti para kajian habaib, mengikut mazhab mereka. Habib Umar bin Hafiz punya murid, murid beliau langsung yang belajar kepada beliau. Sayyidi Al Habib Ali Zainal Abidin. Mazhab mereka apa? Aqidahnya Syari, fikahnya Syafi'i, tasawufnya apa? Tasawuf Sunni Junayd Al-Baghdadi, Abu Amin Al-Ghazali. Ikut, selamat kita. Yang menjamin siapa? Hadis riwayat Muslim. Mengapa Nabi menyebut Ahlul Bait? Apa kata Imam Nawawi? Litamassukihim bis sunnah. Ikuti Ahlul Bait kerana mereka berpegang teguh kepada sunnah. Bila waktu habis bagi tahu saya. Ustaz Abu Somad Waktu habis cepat-cepat close kita nak balik. Apa hukum lelaki memakai sutra dalam campuran 50%, 40%, 30%, 20%? Yang ada dalam hadis disebutkan lelaki pakai sutra boleh ismu'ain, dua jari saja. Ingin betul nak pakai sutra? Apakailah baju sutra acari dua jari. Jahit dua jari. Ustaz sama saya ini ada nazar sikit. Apa nazar awak? Ya Allah, bila aku kaya nanti aku nak pakai baju sutra. Batal nazar. Sebab apa? Sebab nazar melakukan perbuatan haram batal. Kalau nazar haram boleh dilaksanakan, semua nak bernazar. Saya bernazar, Ustaz. Apa nazar awak? Nanti bila saya kaya saya nak pakai dadah. Haram. Tak boleh. Tapi bila ingin betul, maka hanya dua jari saja. Kenapa tak boleh pakai sutra? Kurana sutra pakaian penghuni surga. Siapa yang pakai sutra di dunia di akhirat tak pakai sutra. Begitu kata ulama dulu. Rupanya sekarang masa Allah tabarakallah. Yang membuktikan kebenaran ucapan Sayyidina wa maulana Muhammad SAW. Bukan orang Islam. Tapi mereka apa guna. Rupanya dalam diri kita ini ada hormon. Hormon feminin, hormon maskulin. Feminin perempuan, maskulin lelaki. Bila ada perempuan pakai sutra dia makin lembut. Perempuan-perempuan kalau dia pakai sutra makin lembut. Lelaki kalau pakai sutra hari ini keras, esok dia lembut. Lelaki-lelaki yang keras. Saya ini tak pakai sutra. Kalau ada orang bagi saya baju sutra agak sebulan, ceramah saya ini lembut. Jamaah. <tuka> nauzubillah, nauzubillah. Oleh sebab itu dia memicu pertumbuhan hormon feminin. Jangan pakai sutra. Jangan pakai emas. Dilarang Nabi. Uhallo Zhab walharir lil unsamin ammati. Aku halalkan emas dan sutra bagi perempuan. Wa uharrimuhuma Muhammadir rijal. Aku haramkan bagi lelaki. Adakah semua yang hadir hari ini dikira amal yang baik dan dicatat amalnya dan dihapuskan dosanya? Man sallallahu alaihi salatan siapa yang berselawat kepadaku satu kali sallallahu alaihi biha asra Allah balas sepuluh kebajikan wa hutat anhu asra sayiat dihapuskan sepuluh dosa kesalahan wa rufi'an lahu asra darajat dinaikkan sepuluh darajat tingkatan kemuliaan semua yang hadir ini insyaallah pulang dalam keadaan bersih dari dosa-dosanya <tik> tapi utang tetap ada Jangan balik dari sini esok dia tagih mana bayar utang kata Ustaz Abdul Somad semua bersih. Langkah pertama menghapus dosa, langkah kedua menghapus darah. Langkah pertama menghapus dosa, langkah kedua menaikkan derajat. Langkah-langkah. Wa naktubu ma qaddamu wa asarahu. Kami tulis semua langkah-langkah tapak kaki mereka. Semua manusia pernah melakukan dosa kecil dan besar. Bagaimana cara yang Allah terima taubat kita sebagai hamba Allah? Syarat taubat kata Sayyidina Abdullah bin Abbas ada tiga. Yang pertama annadamu fil qalbi menyesal dalam hati. Yang kedua al iqraru bil lisani dinyatakan dengan lidah. Astaghfirullahal azim lebih panjang astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwa atubu ilaih yang lebih panjang Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa 'andika masata'tu a'udzu bika min sharri ma sana'tu abu ulaka bi ni'matika 'alayya wa abu bi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta kalau tak hafal gerak-gerakkan aja mulut Pertama menyesal dalam hati yang kedua diucapkan dengan lisan lidah yang ketiga al-ithmaru allaa ya'uda ilaihi abadan tekat kuat tidak akan kembali kepada dosa. Semua yang pelaku dosa, semua yang sudah buat maksiat, malam ini dia bertobat nasuha, insyaallah tidak akan kembali lagi pada perbuatan dosa. Amin. Malam nanti mandi, mandi taubat. Usalli sunnatat taubat raka'ataini lillahi taala. Selepas itu dia beristighfar. Astaghfirullah. رب البرايا أستغفر min al الخطايا lagi menangis lagi elo ya Allah cuma kadang orang di tengah malam sendiri dia tak menangis tapi bila beramai-ramai berzikir ramai ah, baru dia menangis selesai zikir orang tanya awak tadi menangis ya kenapa menangis aku tengok kanan menangis kiri menangis tak sedap kalau tak menangis aku nangis pula uh, apa lah Illa man taba siapa yang bertawad. Wa amana beriman. Wa amila amalan saliha. Selepas itu dia beramal saleh. Apa yang dibalas Allah? Ulaika mereka itu. Yubadilullahu sayyiatihim. Allah ganti semua dosa-dosa mereka. Keburukan-murukan mereka semua diganti Allah. Hasanat bukan setakat ditutup Allah tapi diganti Allah dengan kebaikan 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 Allah marzuknal istiqamah berikan kami istiqamah ya Allah Allah marzuknal husnul khatimah berikan kami mati dalam keadaan husnul khatimah Dalam mengimarahkan masjid bagaimana cara pengimarahan terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala? masjid jangan hanya setakat fardu subuh zuhur asar maghrib insya saya dah tengok masjid-masjid di Kuala Lumpur di Selangor semuanya baik-baik the best mantap masya Allah tabarakallah dari maghrib ke insya tazkirah tazkirah 45 minit dari insya soal jawab saya di Indonesia di Sumatera di Kalimantan di Sulawesi di Jawa tazkirah tu dimulai pukul 9 selepas itu pukul 10 lama di Malaysia tak macam tu dari maghrib ke insya tazkirah Selepas itu soal jawab. Tazkirahnya sikit aja. Makannya yang lama. Wah. Saya di Indonesia makan sikit. Di Malaysia sikit-sikit makan. Sikit-sikit makan. Masyaallah. Nampaknya kalau lama saya di sini balik gemuk sikit. Oleh sebab itu saya dah tengok rupanya di Malaysia tertib yang akan membagi tazkirah malam ini adalah Ustaz fulan, BA, Master. ...PhD, pensyarah di sini... ...tajuknya adalah VK. ...khasnya lagi ini... ...malam Isnin, malam Selasa VK, ...Selasa, malam Rabu, Hak Tafsir... ...Rabu, malam Khamis, Hadis... ...Khamis, malam Jumat adalah... Uh, ...tak ada tazkirah... ...Khamis, malam Jumat, baca Yasin... ...Tahlil, Jumat, malam Sabtu... Uh, ...tazkirah uh, Ammah... ...ini baik sekali... Oleh ...sebab itu maka... ...sampailah saya 2014... Di Masjid Muaz bin Jawal. Masjid Muaz bin Jawal. Hadiri maulid bernama, bersama Al-Habib Ali Zainal Abidin. Lama saya tengok. Bilalah saya boleh duduk dekat dengan Habib Ali ini. Dikabulkan Allah Ta'ala. Malam ni saya bersama dengan beliau. MasyaAllah. Tabarakallah. Jadi saya ke Malaysia ini adalah doa-doa yang lama dikabulkan Allah. Cuma doa kabulnya agak lama sikit. Oleh sebab itu jangan pernah berhenti berdoa. Doa silahul mu'min, doa senjata orang yang beriman. Bagaimana institusi kekeluargaan dalam menjamin semua masuk ke dalam surga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhaqna <tuh> bihim Kalau ada seorang yang baik, dia didik anak-anaknya dengan baik. Maka nanti kata Allah, alhaqna bihim zurriyatahum. Kami akan membuat dia bersama di dalam surga. Jangan pernah takut tak berjumpa dalam surga. Ustaz Abdul Somad, nanti saya di surga berjumpa tak dengan Ustaz Abdul Somad? Datang seorang berkulit hitam, budak, hamba sahaya, miskin, susah. Dia memeluk Nabi dengan kuat kulitnya hitam. Apa kata Nabi SAW? Almar'u ma'aman ahab. Orang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Man ala salah siapa yang mendidik tiga anak perempuan. Fa'addabahunna dia didik dengan baik. Wazawwajahunna dia nikahkan dengan orang baik-baik. Wa ahsana ilaihinna dia buat baik sampai mati. Falahul jannah. Maka dia akan masuk surga. Tiga anak perempuan Didik dengan baik, masukkan tahfiz Quran, ajarkan akidah Quran, hadis, masukkan dalam sekolah-sekolah agama, -sekolah mati insya Allah masuk ke dalam surga. Amin. Ya Rasulullah, bagaimana kalau anak yang dua perempuan itu dua saja? Dua pun masuk surga juga, kata Nabi SAW. Bagaimana kalau satu? Satu tak ada dia cakap, dua saja. Maka bagi yang satu, tambah satu lagi. Habis. Itulah tazkirah kita malam ini. Sudikah Tuan Puan Datuk Datin memaafkan silap salah Al-Fakir Abdul Samad? Dah, jangan lupa minta maaf. Sebab kita ni banyak silap salah. Likulli bani Adam khata'un wa khairul khata'ina tawabun. Sebaik-baik orang yang bersalah adalah minta maaf. Di akhir majlis, majlis yang dihadiri oleh orang-orang baik-baik, ulama-ulama, habib. Maka kita mohon kepada Allah ala hazin wa niyatin salihah al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد